apa yang kita akan buat kat sini macam Cik Usop beritahu orang tadi, kita dah buat abseiling. Okey, jadi untuk abseiling ni saya akan serahkan kepada Cik Izzat. So dia akan terangkan dari segi peralatan bagaimana nak abseil turun daripada air terjun ini. Biasanya kita kalau yang pernah buat daripada tower kan, daripada menara. Kali ni air terjun. Sambil kita turun, sambil kita minum air. Okey. Okey. Jangan Okay, so ini kawasan kita. Toilet ada kat luar. Okay, toilet ada kat luar, nanti kita tunjuk. Kemudian peralatan-peralatan nanti dia akan terangkan oleh Cik Izzat. So ini ada sektor, so berhati-hatilah. Tempat kita ni banyak batu, takut tersadung. Ada yang licin, apa dan semua. So berhati-hati dalam pergerakan. Nanti kalau dah jatuh, dah kita dah tak boleh enjoy lagi. Okay. Air agak laju hari ni. Musim hujan, 2-3 hari ni air agak laju. So berhati-hati jugalah. Pastikan sejak mana ini tinggal kaki kiri dan kanan. Dia pakai macam pakai spender. Pakai spender. Jangan pakai sebalik, kawan tadi sedikit ke depan. Waktu dia pakai kaki dulu bosok. Angkat kaki dulu. Okey, tarik dulu sehingga. Okey, bila sampai sini, kita tolong kawan. Okey, awak jangan dulu, kawan. Ketatkan pinggang dahulu. Okey. Okey. Usaha pada kecil dia rasa tak ada masalah. Lalu kita pakai keluar yang pada kecil macam saya ni kan. Saya selalu pakai atas timbul, tak ada masalah. Lalu badan besar, senang kita boleh selamatkan ni. Dan saya dapat kita kecil. Okey, kita serah sini. Okey, dan kita bersenang. Okey. Panggil tangan dominan. Okey, abang tangan dominan pegang kiri kanan. Kiri. Okey, sebab apa dia akan pasang trigger plate ni mengikut tangan dominan awak. Okey, tangan kiri sini kan. Tangan kalau tangan dominan awak dengan tangan dominan tengah di belakang ni. Bahagian brake awak. Okey, bahagian brake awak. Tangan depan ni boleh mengikutkan keadaan awak. Awak boleh pegang tali pun boleh. Tidak masalah. Wow. Tapi nak kalian agaklah rasa ada tali kan. Tak sabar asal tangan saya tak kuat lah sebelah bagian. Nampak? Okay. Awak ada dua brake. Macam mana kita guna di brake, awak mesti pegang di bawah depan ni. Kalau awak pegang atas ni untuk brake, itu bermakna awak guna 100% kekuatan tangan awak. Tapi kalau awak pegang bawah daripada device ni, pegang atas ni, dia awak akan guna 50% saja. Yang selebihnya kita akan guna device untuk brake. Ingat, kalau nak jatuh ke apa, jangan capai tali atas, capai tali bawah device. Faham?
Okey, so ini kedudukan brek awak. Okey, ini untuk kedudukan stabil. Tak selamat, rasa tak puas hati brek satu, brek dua, tak ada masalah. Okey, nak pegang macam ni pun tak ada masalah. Okey, atau nak pegang macam ni pun tak ada masalah. Pegang. Tapi ingat. Okey, tapi ingat, jangan terlampau rapat kedudukan macam ni. Berbahaya kerana jari ni mungkin boleh termasuk dia terkepit macam ni tau. Aduh, patah. Ini dengan body weight awak. Mungkin boleh patah kat sini. Jadi jarakkan jari awak dengan device ni. Letak jarak dalam speaker gini kan pun boleh. Dah ni okey. Peganglah macam ni. Nak pegang rapat macam ni Muslim. Jadi pegang bawah device. Okey, macam mana nak balance cik? Nak balance supaya tak atas tu licin, betul? Kasut bukan kasut grip, betul kan? Okey. Bila atas tu tak ada kasut yang sepower boleh yang boleh grip. Tapi macam mana kita nak stay stabil? Awak perlu bergantung dengan tali ni. Dia turun kepala dulu. Benar. Sikit kaki tu. Apa perasaan Fizo dah buat? Saya dah mengucap dah. Tolong minta maaf kat semua kampung semua. Kalau apa-apa jadi kat saya, tolong maafkan saya.
Okey, apa perasaan Mak El dengan Alip dah buat abseiling? Perasaan saya sekarang ni rasa keyakinan diri gitu. Keyakinan diri masa turun tu, abseiling tu kan. Ha. Memang ada lah. Waktu mula-mula turun apa perasaan? Perasaan tu memang takut lah. Semua jadi memang takut. Ya. Turun tu okey lah. Turun okey. Okey Mak El sana. Mula memang takut tapi dah kita dah buat. Okey, baik lah. Okey. Macam ada takut lah. Dah hilang lah perasaan tu. Okey, tahniah Mak El dengan Alip. Okey lah. Apa perhatikan Sultan? Apa nak buat? Orang lain pun licin juga. Nak, Licin lah. apa jadi kat atas tu tadi? Atas kasut licin, hilang balance. Orang lain okey je turun. Lepas tu, lepas. Lepas kot. Sampai bawah tu, okey sikit lah. Tunai masuk dalam ke? Ha? Okey, apa perasaan Kimi dengan Anwar buat tadi? Lama dah tak pernah tadi lama tak pernah. Tapi saya sabar. Kami sanggup demi MSN. Demi MSN. Demi Malaysia. Malaysia. Walaupun lama tak pernah tadi kan. Aduh. Skill ada lagi. Skill tu. Okey. Tapi pada tahu. Tengok ni, tengok ni, tengok ni. Tengok sini, wow, wow, wow. Woo. Demi Malaysia.